kita bagi kepimpinan kali ini itu Pakatan Rakyat. Boleh kita beri Perdana Menteri kita ketujuh ialah Dato Sri Anwar Ibrahim. Terima kasih. Salam reformasi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nahmadu wa nusalli ala rasulil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Terima kasih sambutan begitu baik. Terima kasih. Tunggu panas. Ni panas-panas ni sebab apa? Saya banyak terharu. Kewe Laiping Taja Hao. Saudara-saudara saudari Wanakam. Terima kasih banyak. Ini hebat betul. Saya ucap terima kasihlah betul. Inilah saya tadi saya di Putrajaya. Di Putrajaya ribuan orang pukul 2. Di Pandan pukul 1 ribuan. Jadi sebab saya no, sebab keadilan no, sebab DAP no, sebab PAS no, sebab Pakatan Rakyat bukan. Sebab rakyat bangkit mau change. This battle boleh dimenangi bukan kerana bendera. BN dah menang. Menang bendera. BN dah menang. Menang media. BN dah menang kerana ada undi pos. Bukan semua kerana banyak tentera polis sokong kita. Tapi ada undi pos. Orang Indonesia, orang Bangla, orang Filipina. Sekarang ada tentera Bangla. Ada polis Indonesia, Filipina. 42 names kita dah identify. Besok saya akan bagi senarai. Oh, yang depan duduk. Bukan nak tengok you, nak tengok I. Eh, Siva. Naiklah, mari Siva. Om, Setiaga Raja. Baik. Sudah. Okey, bagi. Bagi duduk, bagi. Siva Rahsia dengan Om Setiaga Raja abang naik. Okey. Wah, ini Sabah ni. Bawa sini. Itu sebab bukan saja Najib takut, Mahathir pun takut. Baik sudah. Besok. Okey Diana. Okey silang. Esok saya akan keluarkan manifest MAS flight. Ada catat 747 Boeing berbelas flight from Kota Kinabalu to KLIA untuk pengundi datang undi di Selangor dan Kuala Lumpur. Berbelas 747. Takkan orang Indonesia Bangladesh boleh charter 747 mama undi? Sudah. I have to issue another warning. Saya mau bagi amaran kepada SPR. Saya mau bagi amaran kepada Election Commission. Pastikan pilihan raya bebas dan adil. Jika tidak, kami akan dakwa kamu dalam undang-undang setelah kita ambil alih kuasa. Please respect the wishes of the people. Biar rakyat putuskan. Kalau dia mau Pakatan Rakyat menang, Pakatan Rakyat. Kalau dia mau BN, BN. Tapi bukan orang lain,
bukan UMNO, bukan SPR nak tentukan siapa undi siapa. Faham? You fahamlah SPR, tak faham? Okey. Jadi sudah itu saya nak beritahu. Panas semua. Dia suruh buka baju, cik mampus aku pula. Baiklah. Okey. Saya ucap terima kasih, Min. Saudara, you jangan ingat politik ni orang datang, kita suka, kemudian kita cakap-cakap lepas balik. No. Mana mau tengok. Saya bila tiap kali saya tengok orang ramai macam ini, ya, saya tengok ramai macam ini, saya ingat balik. Ya? Betul? Saya ingat balik. Ya. Saya pernah tertangkap, penjara. Mana boleh saya bayangkan belas tahun selepas keluar penjara, rakyat bangkit macam ini dan tunjuk kasih sayang begini rupa. So saya nak mula dengan ucap terima kasih banyak. Really, you touch my heart and I'm really, really, really. Thank you very much. Thank you very much. Sudah election 5 hari bulan dan kita kena buat keputusan. Saya percaya majoriti rakyat dah ambil keputusan. Sebab itu UMNO BN dia sekarang cari jalan. Apa lagi nak buat? BRIM sudah bagi dan kebanyakan yang datang ni memang terima BRIM dah ni, saya tahu tengok. Betul ke tidak? Orang ni memang smart lah ya. Berim-berim ambil juga. Tapi BN tak nak sokong juga. Ni pandai ya. Kita. You know why? Because you tahu you punya right. You harga kita, our dignity, maruah kita, our freedom, our money, our country, takkan nak boleh beli dengan RM500? Cium. Ya. Tak boleh. Ini yang menyebabkan saya yakin 5 hari bulan pilihan raya, 6 hari bulan kita bentuk kerajaan Pakatan Rakyat. 7 hari bulan minyak turun. Bulan ni bulan Mei. Ini bulan Mei, ini 1 Mei hari pekerja. Betul. Tol. Mei. Saya kata bulan Mei kita buat pendekatan dasar pendidikan yang jelas. Semua sekolah. Ramai yang ingat sekolah Cina, sekolah Tamil tak dapat bantuan penuh. Sekolah Islam, anak-anak Melayu pergi hantar sekolah Arab pun tak dapat. Okey. Bulan ini semua sekolah free education dari sekolah rendah sampai universiti. Semua sekolah. Semua sekolah bantuan penuh termasuk Tamil, Cina, sekolah Arab, anak-anak Melayu yang belajar yang miskin pergi situ. We will give full support. Tak ada discriminate sekolah. Syaratnya apa? Semua sekolah mesti ajar bahasa dengan baik. Semua sekolah. Boleh. Semua sekolah kena ajar meningkatkan mutu penguasaan bahasa kebangsaan. Kalau ini dibuat, semua kita bantu Aci. Aci yang gua Aci MIC dia. Aci cakap betul-betul Aci. Tak ada, Aci cakap betul-betul saya mau pergi. Tak ada, okey Aci, terima kasih. Aci tanya, Dato' Sri sebut semua sekolah. Sekolah Tamil tak ada sebut. Aci, semua sekolah. Tapi Tamil tak ada sebut. Aci,
semua sekolah. This is our new policy. Sebab apa, saudara? Itu sebab kadang-kadang orang India sikit-sikit juang-juang hidup India tamal ini tum lompat. Yang kita fight for the Indians, not for the rich Indians. You know, I'm not Najib. You know, bila one Indian namanya Ambika dihina, bawa orang tunjuk punggung kat rumah dia. You see, you fikir, oh sebab di India, sebab di Hindu minoriti kecil, tak peduli sama dia. Siapa peduli? Dia boleh hina, and tak ada pemimpin Melayu yang stand up defend her. Mana dia Najib? Orang hina rakyat kamu, kamu diam. Mana dia pemimpin MIC? Diam. Ya, mana berani? Saya bila lepak macam itu, saya kata saya Melayu. Itu bukan budaya Melayu. Saya Islam, bukan cara Islam. Itu cara kurang ajar yang kita mesti tolak. Yes. You mau lead anak kita, anak saya, anak abang, kalau Melayu sakit, kita nak hantar ke hospital. Kalau nak belajar, bagilah di sekolah yang baik. Tapi anak Cina, anak India di estate miskin, biar. No. Apa salahnya anak kita, anak Melayu, kita bagi dia yang baik. Anak Cina yang susah, anak India, kita bagi yang baik. Anak Dayak, anak Kanazat. Tak bolehkah jadi negara ini orang kasih semua sebagai satu keluarga besar? Mahathir! Mahathir lagi. Semalam nama di sini, ya? Jaga dia betul-betul. Apa dia cakap sama Ambiga? Dia kata, Ambiga, you cakap banyak. Kita tarik you punya warga negara. Saya punya tanya Mahathir, ya apa? You ingat punya negeri ni, you punya bapak punya negeri. How can? Yeah. Oh, sebab dia ini. Saya tak suka macam ni, faham tak? I'm a Malay. Ini kawan-kawan saya, kawan ni Sibu, dia kenal lama. Om Sekar Raja, dia tahu saya lama. I'm a Malay, I'm a proud Malay. Tapi you cannot. Jangan hina orang lain. Ya. Sama orang India, sokong saya. Tapi saya mesti hormat you. Baru you boleh hormat saya. Betul lah. Ini UMNO tak hormat you. Letak Zulkifli Nordin, dia punya calon. Betul tak cik saya cakap? Ya. Hina. I have not seen in politics berapa puluh tahun in Malaysia orang politik boleh hina kaum dan agama macam yang dilakukan. And yet Najib has no courage. Dia letak orang untuk menjadi calon and cakap one Malaysia. My f- Sudah. Kita kena politik ini bukan soal cakap, tahu-tahu. You mesti rasa. You rasa macam itu. I call Amiga. Rasa macam mana dia? I mean, you question. Saya taat negara ini. Saya tak pernah fikir nak balik India. Saya tak tahu di mana. And suddenly, karena saya nak berjuang, mau free elections, you question nak tarik balik warga negara saya. Sebab tu saya tanya tuan, Mahathir, you bila datang Malaysia? Dia mana-mana pergi. Saya cakap macam ini. Dia maki saya, Anwar Mora tak ada baik. Jantan main, perempuan main. You umur macam tu boleh cakap macam tu ke? Tak bagus. Apa lagi yang mahu cakap sama saya? Semua. Kemudian, puncuk video perut buncit pun ada. Bila saya kata saya tak perut buncit, dia kempih balik. Sudah. Tapi saya bagi tahu, saya maafkan Mahathir. You kata non, you kata penjara buat apa? Umur dia 87. Penjara mana mau terima dia? You know, and why did I say? I didn't know. Saya tak ada kata. Aci, jangan marah saya. Saya tak ada cakap nama dia mati. Saya bukan orang tu macam tu. Betul, saya tak ada cakap.
Tak ada. Saya tak ada. Dia kata, Anwar kata saya nak mati. Saya tak cakap. Ini utusan TV3 kotor punya media. Tipu jahat punya media. Ha? Apa pasal saya mau mati? Dia, saya mau dia mati. Saya mau dia hidup. Saya mau 6 hari bulan Mahathir tengok TV3. Ha. 6 hari bulan membuka, tak payah tengok RTM, TV3. Astro. Mahathir, kita telefon sebenarnya Mahathir buka TV3. 6 hari bulan insya-Allah. Yang saya kata macam ini. Saya kata Mahathir, dia kata Kitsiang, kita akan bury him in Gelang Patah. Kita akan kuburkan dia di Gelang Patah. Anwar, kita bury him Tampau. Kita kubur dia ke Pemat Tampau. Jadi saya tanya Mahathir, you umur 87, apa pasal you fikir orang punya kubur? You fikir you punya kubur sama lah. Jadi saya, tapi soalnya dia nak mau kritik kita tak apa. Dia mau kempen untuk UMNO tak apa. Tapi anak dia satu orang 2.9 bilion beli Arab. San Miguel. Satu lagi anak beli San Miguel sekarang Petron. Mobil Petron dia punya. Ya. You beli minyak Petron you jaga. Ha? Satu lagi kontrak monopoli Petronas. Kekayaan dia 2.2 bilion ringgit according to Forbes International. Ah, you nak berjuang Melayu, okey? Betul Mahathir nak berjuang Melayu. You bagi setengah pada keluarga punya kekayaan 2-3 billion, you send to the people, back to the kampung. Bagi 5 billion. Itu pun datang sini ada ketua UMNO. Dia dapat 5 billion. Itu yang kita tahu. Itu anak dia 5 billion. Dia banyak. Ah, berapa puluh billion? Banyak. Kenapa? So I'm saying, Mahathir, memang kamu nak Najib. Memang kamu takut sama Anwar. Tapi saya kata, you, Najib, takut sama you. Saya tak takut sama you. Saya bagi tahu, saya tak mau masuk you penjara. Tapi kita take over 6 hari bulan, insya-Allah. Saya bagi tahu, kontrak monopoli anak dia bilion-bilion, kita kena stop. Bagi pada rakyat. Okey. Dua. Ini Daim. Daim, you tak kenal. Yang muda-muda belum kenal dia Daim. Dia Menteri Kewangan sebelum saya. Air kosong je. Teh ke apa tak ada. Ada duit. Minum buat plastik. Ya, betul lah perkataan pun tapi... Dia ingat saya ni penjara Sungai Buloh punya orang. Air mineral mahal lah. Kesian lah sama. Nah, tapi 6 hari bulan belum tahu tu. 6 hari bulan saya datang, you bagi macam tu ke? Nah, tapi tak apa. Supaya kita tahu, besok 6 hari bulan saya takkan lupa duduk atas ni, duduk dengan orang panas terik, matahari begitu sokong, minum air dari botol, fikir perjuangan nak bela nasib rakyat. Nah, ini bukan politik, ini bukan cakap, ini soal hati. Ingat, selalu saya ulang, dalam Islam dia kata akhlak, ya, hidup berasaskan keyakinan akhlak. Orang Hindu, orang India, kalau ikut Mahatma Gandhi, Gandhiji, dia cakap politics of conscience, politik hati yang baik. Ada kuasa, cari harta, jahat. Ada kekayaan, tak fikir rakyat miskin, jahat. Ada cara curi harta orang, jahat. Sebab itu, ada jawatan menteri, kecil-kecil, marah orang, jangan curi ayam. Jadi menteri, curi lembu. You paham? Paham kan? Itu pun ada lagi yang wanita sokong UMNO. Nah, jadi saudara, saya sebut ini program kita. Tadi saya sebut pendidikan. Ini anak orang you Kelang. Bapa kerja apa? Hoverboard. Mana kerja?
kelam. Mana kerja? Warung. Mana kerja? Jaga. Anak dia apa harapan? Tak ada harapan. Melainkan kita bagi good education. Macam mana boleh bagi good education? Mahal tak boleh bayar? Kita bagi free education. Nah, ini. Kemudian, ramai yang hutang PTPTN. Bulan Mei kita batal itu hutang. Najib kata apa? Bayar balik. Muhyiddin kata apa? UMNO kata apa? Kita bankrupkan UMNO dan BN. Saya bagi tahu kita ada uang. Semua tahu. Saya ulang setahun dah. Berapa hasil minyak satu tahun? 80 bilion ringgit. Berapa hasil kelapa sawit satu tahun? 70 bilion ringgit. Tengok rakyat. Ada utusan berita baca utusan itu kah? Ada TV3 cakap kah? Ada RTM cakap kah? Macam mana you tahu? Inilah orang UMNO, orang BN, orang MIC dengan rakyat bodoh. Rakyat sudah pandai fikir walaupun you tidak tahu. Baik sudah. Maknanya kita mampu. Kalau kita mampu, tak bankrupt. Soalnya, kita syarat apa? Berapa kita sokong Tan Sri Khalid? Dia jadi menteri besar 5 tahun. Dia tak ambil balak. Dia tak ambil tanah. Dia tak ada syarikat. Ya? Saya tahu anak dia langsung tak boleh bisnes dalam negeri. Ya? Saya tahu kawan saya Tayyip Erdogan, Perdana Menteri Turki. Anak dia satu pandai bisnes semua. Dia kata, okay. You keluar. Jangan dalam negeri aku pening. You know, dia sensitif. Jaga. Kita anak kelemah dia, angkut sapu ya. Dia bukan sapu, dia pakai vacuum cleaner ya, ya. Sapu ini ada habuk lagi, sapu-sapu ada lagi habuk ha? Jadi yang besar-besar IPP projek besar, simen, balak, itu besar-besarnya dia boleh sapu. Tapi permit taksi lembu, jadi kena pakai vacuum cleaner sakat habis. Kemudian dia bila banyak bilion dapat, bagi RM500. Jadi sudah kita dah dekat. Jadi sebab itu saya minta kawan-kawan, ya, pertama sebagai good governance, yang saya walaupun saya rumus cara gurau sikit, but essentially apa dia? Good governance, dignity di antara semua kaum, supaya pertama kali dalam sejarah. Betul, saya tak mau bohong. Saya tengok Cina pun ada, India ramai di sini, Melayu pun ramai. Saya tak mau bohong. Kalau tanya Anwar, you lupa Melayu? No. I will do whatever it takes untuk bantu Melayu yang susah. I will do. Apa beza dia? Saya tahu wang negara, kekayaan negara, hak rakyat setelah 50 tahun, you kena accord dignity and respect to every single Malaysian, Malay, Chinese, Indian, Dayak, Kadazan. Ini. Dan ini saya tengok tak ada. Ya, tak ada. Sayang negara kita macam itu. Jadi kalau anak Cina, dia walaupun tak ada, dia tak rasa. Why? Bila tak dapat apa-apa, dia dah tengok saya Cina. Orang India ni rasa tersisih. Jadi macam-macam, confused. Ya, macam-macam. Jadi sebab itu sudah, ya, termasuk IC. Saya bagi tahu beberapa kali, itu Siva, Surindran semua bawa. Berapa tahun sudah? 2 tahun sudah. India, satu orang saya ingat lagi. Born Batang Kali. Born in Batang Kali. Batang Kali bukan dekat Chennai. Batang Kali Ulu Selangor. Tapi UMNO dia baca Batang Kali. Madure. Itu sebab dia tak bagi kad biru. Bukan salah dia. Dia tengok Batang Kali Madure. Batang Kali Ulu Selangor. Lahir tahun 1943. Datang di parlimen. Siva, Sunil semua bawa. Manika Sagam mendara situ. Dia tunjuk Datuk. Saya kata, you mana lahir? Batang Kali. Bila? 1943. Tengok, apa pasal merah? Biru tak ada. Sudah minta 4 kali. Apa pasal tak dapat? Tak tahu.
Jadi saya aja terus ambil itu, saya bagi tahu. Di 2 tahun sudah. Bukan saya nak gaduh sama Indra, bukan Indra. Sebelum itu 2 tahun sudah kita bawa ini. Pimpin-pimpin India kita ni, ya. Siva, Om Setiagaraja, kawan-kawan, mereka bawa. Sebab tu saya tahu. Saya tak mau lawan siapa-siapa. Tapi I want to give you the facts. Masa itu kita kata you sokong kita, kita tubuh kerajaan, you tak payah minta apply baru. 100 hari kita bagi you hak tu. Ya, ya. Jadi ya, but ini apakah dia efek Indians? No. We met some Chinese begitu. We met Ibans begitu. We met some people Penan. Penan, you know, the poorest. Ya, Bumi Putera in Sarawak, the poorest in this country. Infant mortality rate, kadar kematian bayi paling tinggi di Asia, orang Penan. Sudah, they are our brothers. Sebab tu saya kata, baik, baik, boleh, bentar, belum cukup. Baik, semua kau, ya, saya kata. Malayren, Huaren, Intoren, Dayakren, Kadazanren, Woman to Seichiaren. Let's go to India. Tanya you the book. Dia tanya dia apa makna? Tak tahu, tapi bagus. Maknanya semua kau satu keluarga. Bagus, betul. Kau tidak juga kata satu Malaysia, dia satu sapu. Sudah? Kita tahu sekarang siapa orang yang top, yang kaya-kaya. Anak-anak mereka, keluarga mereka. Sudah, pasal apa anak kita kerja tak ada? Ada ramai di Kelang yang menganggur, betul tak? Ada yang kerja gaji 1,000 lebih gitu sikit, betul tak? Pasal apa kalau anak menteri lembu kerja RM30,000? Pasal apa anak menteri dapat daripada Kementerian Belia RM30 juta? Sebab apa? Apa specialnya? Sebab dia anak menteri UMNO. Sebab dia anak menteri. Ini problem kita, sudah. Why? Saya tak kata saya dengki. Kalau bapa ada kaya, bagilah. I don't care. Tapi jangan ambil duit kerajaan. You mau dapat. You tahu tak, sudah? Sebab itu, saya bila saya susah, duduk jail, kena tendang, tengah mati, kena pukul, ya? Kena telanjang, kena ukur, kena kasih malu, masuk jail, keluar jail. Okay. Ada orang bagi tahu saya, itu memang sakitlah, susahlah keluarga. Tapi ada baiknya. Apa baik? Saya kata, aku teruk you kata baik. Dia kata, because you nak pimpin. Bila you nak pimpin, besok you boleh maafkan, okay. But you jangan lupa. Susah, you tahu susah. Miskin, you tahu miskin. Sakit, you tahu sakit. Malu, you tahu orang kasih malu. Hari-hari televisyen pantai you. You tahu semua. Bila you pimpin masuk Putrajaya, you boleh maafkan, you jangan lupa. Jangan bagi mana-mana anak kita, anak Melayu, Cina, India, Dayak, Kadazan ini, jangan bagi dia rasa sakit, derita macam ni. So ingat orang UMNO faham ni? So ingat Datuk Najib faham yang saya cakap ni? Tengok orang, tengok dia. Okey. Saya masih ingat, begitu, minta maaf, personal sikit. Bila Nurul Izzah nak bertanding masa lambat pantai, kawasan itu memang kita ingat kalah. Tapi saya kata tak apa, training, training. You kerja, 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 kalah tak apa. Jadi saya kata kat dia, but one thing, wahai anakku, kamu kena belajar. You tengok orang, tengok mata dia, dan fikir, awal tahun nak buka sekolah, pening tak dia cari duit untuk anak dia? Kemudian suami kerja kelang, anak dia bersalin ke hospital. Pening tak fikir nak bayar bil? Kemudian bapa dia sakit mengejut atau accident. Pening tak dia dengan kos tambahan? Kalau I kata Izzah, you boleh rasa dia rasa
Dia tak payah bagi tahu. Dia tak payah bagi tahu. But you rasa, dia rasa. Then you boleh pimpin. Tapi kalau you jadi pemimpin, pemimpin UMNO Barisan Nasional, tengok, jangan bimbang tuan-tuan. RM20, RM50, pasang bendera. Brim, kemudian balik, tengok, balak sapu. Cincin, beli. Lembu, curi. Then no way can you be. Ini saya cakap sudah, minta maaf. Ini bukan saya, bukan politik. Ini soal hati. Sebab itu saya tak peduli. Dia mau cakap, dia mau kasih malu, saya tak peduli. Ada sokongan, alhamdulillah, thank God. Tak dapat, apa pun saya boleh buat. Tapi lawan tetap. Lawan. Because you is the future. Saya tolong sampaikan. Siapa putuskan, you putuskan. Menang, Manivanan, Dorayah, you tentukan. Bukan mereka tentukan. Masa depan kita, you tentukan. You boleh dengar macam-macam. Ini 4 hari ini lagi kacau. Semua survey kata UMNO BN akan kalah. Sekarang hari-hari, hari ini saja, pagi-pagi di rumah saya, pukul 8, Al Jazeera sudah datang. Pukul 10, pergi ke mana, Kelana Jaya? ABC, Australia. Pukul 1, pergi ke Pandan? France 24, television. Throughout international. Kemudian, saya turun di Putrajaya, Thai television. Yang perempuan itu cantik pula, saya berlayan. Nanti keluar. Utusan Malaysia. Utusan Malaysia. Besok keluar. Anwar. Pemberita TV cantik, saya tertarik. Mampus pula. Ya, tengok. Dan semua mengatakan, dia kata, Mr. Anwar, now that you seem to be winning, what will you do? Oh, terus. Dia tanya, boleh menang ke tak boleh menang? Dia kata, nampaknya gaya sudah nak menang, apa nak buat lepas menang? Saya pun jawab, kita akan bergaya sebenarnya. But sudah, kalau macam itu, Sabi ingat Sabi ini si Melayu baru ni? Ya? Selalu orang kata, orang Melayu tak sokong, Cina sokong, orang India sokong sikit, tak sokong sikit. Melayu tak sokong, Melayu sokong UMNO. Itu mereka kata. Tapi baru ini Universiti Melayu buat kajian, bawa Profesor Ridwan, dia kata apa? Majoriti Melayu, Melayu, dia kaji Melayu saja. Majoriti Melayu sokong Pakatan Rakyat lebih dari UMNO. Dan. Sokongan Melayu terhadap Anwar 10% lebih tinggi daripada Najib. Soalan berikut, apa mereka nak buat? Dia tahu nak kalah, nak buat apa? SPR bawa dah. Bukan SPR, tapi UMNO bawa 747 Boeing from Kota Kinabalu. Apa lagi dia nak? Dia kacau. Sebab tu kita kena jaga. Ikut law. Datang awal, bawa IC. Mengundi. Orang kacau-kacau, jangan gaduh. Tengok kereta tak cukup Pakatan Rakyat, naik kereta BN. Dia tanya, you naik kereta BN, sokong. Ya, jangan bimbang. Tapi saya tanya dia, tak ada allowance kah? Dia pun bagi RM20. Okay. Ha? Ya. 50 ah. Ha? Oh, boleh tahan. Ha? Baik. Jadi tuan-tuan kena ingat. Kerja dalam kita punya Pakatan Rakyat. Lapar, pergi beli gerakan BN makan. Tapi janganlah pakai baju bersih, dia tak bagi masuk. Tukar baju pakai segi biasa punya. You pakai roket, tak boleh masuk. Buka sekejap, pergi makan, kenyang, jangan lupa terima kasih. Lepas itu pergi kerja untuk keadilan, ke DAP, ke PAS. Ini pilihan raya, ini pilihan raya yang ditentukan. Bukan sahaja warga
biasa masyarakat dan wanita, tetapi lebih lagi anak-anak muda yang menentukan. Jadi sekali lagi saya nak beritahu Susta, kita lawan dalam pilihan raya ini calon Parlimen Kapal Saudara Manivanan Govind. Saya baca SMS MIC, mana boleh sokong Manivanan, dia sudah tak boleh berjalan lagi dah. Kata Manivanan mana? Dan calon Sementara. Ini Dr. Doroya, calon Sementara. Dia Subang, well, mereka kacau sini. Tapi memang dia calon baik untuk Subang. Okay, terima kasih. Yang lain yang DAP, PAS, Dr. Rani, yang kawasan ni, tolong ya. Calon DAP, calon kita. Calon Keadilan, calon kita. Calon PAS, calon kita. Calon UMNO, calon MIC. Dan juga Saudara Om Setiakaraja, campaign manager kita. Reformasi! Reformasi! Lawan tetap! Lawan! Ini kalilah! Ubah! Ubah! Takbir! Assalamualaikum. Terima kasih kepada Datuk Sian Abraham atas ucapan sebutan tadi. Untuk maklumat hadir sekalian, kutipan tabung kita yang ber...